Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa'al intifa'al ifada wal ifada wal hasal tamasuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Ibtiga wajillah qurbihi wa sawbihi ila hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah rasulullah sallallahu alaihi wa ila arwahil imam. Salam ila adullah barasyatir wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah. ومن عمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Insyaallah kita teruskan pengajian kitab Ar-Rahiqul Makhtum, sejarah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sebelum ini kita sudah baca bersama-sama bahawasanya ketika sahabat Nabi Muhammad SAW mulai ramai memeluk agama Islam, maka kafir Quraisy tidak tinggal diam, mereka ambil sikap untuk menyiksa para muslimin, khususnya muslimin yang lemah. Sehinggalah penyiksaan itu terus berlaku. Ya. Dan terus diterima oleh muslimin. Akhirnya Nabi menyuruh para sahabatnya untuk hijrah ke Habasyah, ya. Untuk hijrah ke Habasyah. Yang mana permulaan hijrahnya adalah seramai 16 orang. Muka surat 149. 148 atau 49. 148, ya. Baik, alhasil yang akhir sekali kita kongsikan mengenai Nabi Muhammad SAW ketika para sahabat pergi hijrah ke Habasyah. Nabi solat di Ka'bah, ya. Pergi ke Masjidil Haram, Nabi solat, masa tersebut ramai orang Quraisy telah sedang berkumpul. Kemudian Nabi membacakan ayat atau surah An-Najm. Sampailah sujud tilawah, dan ketika sujud tilawah Nabi sujud. Dan mereka yang berkumpul melihat Nabi sujud, sebelumnya mereka juga ikut mendengarkan bacaan Nabi, mereka pun ikut sujud. Akan tapi ketika mereka ini disalahkan oleh orang-orang yang tak hadir pada masa tersebut, oleh kawan-kawan mereka yang tak hadir, maka mereka menyebutkan, membagi ayat yang dibaca Nabi itu bukan agamanya, tapi Nabi membaca atau memuji berhala-berhala. Yang berhala itu dikatakan oleh Muhammad adalah malaikat-malaikat yang tertinggi, dan sesungguhnya syafaat mereka adalah diharap-harapkan. Ini tipu daya mereka supaya tak malu, tak diejek, tak dicaci oleh geng-geng mereka sendiri yang tak hadir masa tersebut. Alhasil yang hadir semuanya sujud ikut baginda Nabi Muhammad SAW. Baik. Mereka membawa cerita bohong ini untuk menebus rasa malu dan sebagai alasan mengapa mereka sujud bersama-sama Rasulullah SAW. 148 muka surat. Tindakan sebegini bukanlah perkara yang ganjil jika dilakukan oleh kaum yang telah biasa berbohong dan sering mengada-ngadakan cerita dan fitnah. Berita mengenai hal tersebut telah sampai ke pengetahuan orang Islam yang berhijrah ke Habasyah. Ya. Berita ini juga sampai kepada muslimin yang tengah hijrah ke Habasyah. Berita apa? Berita Nabi baca ayat Al-Quran, baca surah An-Najm, kemudian Nabi sujud, kafir Quraisy ikut sujud beramai-ramai. Jadi kalau kita fikir apa? Dah mula ramai, lebih ramai sekarang Islam di Mekah gambarannya. Tapi cerita selanjutnya orang hijrah muslimin ini tak tahu bahwasanya mereka sujud secara automatik je. Lepas tu dia tak mengingkari sujud itu kepada Allah. Tetapi gambaran yang mereka terima adalah berbeza sama sekali dengan hakikat sebenar
disampaikan kepada mereka kononnya orang Quraisy semua telah memeluk Islam. Ini termasuk perangkap. Dah kalian yang pergi Habasyah, tak payah lama-lama di Habasyah, balik ke Mekah. Sebab kenapa? Dah ramai kafir Quraisy, orang pembesar Mekah masuk Islam. Mereka sujud sama-sama dengan Nabi sekarang. Akhirnya apa ya, teringin nak balik juga mereka. Baik. Lantaran itu mereka pun pulang ke Mekah pada bulan Syawal tahun yang sama. Pada bulan Syawal. Sedangkan mereka hijrah ini bulan apa mereka hijrah? Ketika di bulan Rabiul Awal apa semua. Bulan Syawal mereka sudah waktu-waktu malam ya hijrahnya ini. Di waktu malam ke Habasyah. Tak disebutkan berapa. Alhasil di tahun yang sama, tepatnya pada bulan Syawal, mereka pun kembali pulang ke Mekah pada bulan Syawal tahun yang sama. Sehari lagi untuk sampai ke Mekah, mereka mendapat tahu mengenai cerita yang sebenar. Lalu mereka pun pulang semula ke Habasyah, patah balik lagi. Dan kononnya nak balik dengan keluarga, tapi cerita hakikatnya tak seperti itu. Tiada seorang pun daripada mereka masuk kota Mekah melainkan secara sembunyi atau dengan mendapat perlindungan seorang lelaki Quraisy. Ya. Nak masuk Mekah bagi orang Muslim masa tersebut mesti ada yang melindungi. Kalau tak ada yang melindungi maka mereka akan disiksa, ditangkap dan dipenjara oleh pembesar Quraisy tadi. Ini alhamdulillah di zaman sekarang negara mana saja tak ada Islam macam ni kan. Melainkan mungkinlah nama-nama orang-orang kuat mungkin diburu lah seperti siapa Dr. Zakirnaik Zakirnaik yang ya kan Zakirnaik kan. Zakirnaik tu diburu. Kemudian ulama-ulama seperti Habib Umar pun sudah ini juga ya. Habib Umar pun susah juga nak masuk Mekah sudah. Walaupun kalau masuk Mekah bahaya nanti. Kalau di Indo dah ramai juga yang dipenjara. Tapi alhasil yang ikut syariat saja, tak memperjuangkan Islam, mereka tak ditangkap lah. Kalau seakan nak solat, nak apa kan. Baik, setelah itu ujian dan penyiksaan kaum Quraisy terhadap orang yang berhijrah dan orang Islam yang lain semakin hebat. Kafir Quraisy dah semakin geram sudah. Oh ternyata ada yang boleh lari, boleh lepas. Mereka akhirnya yang ada ni tak boleh kita lepaskan sudah. Kita siksa lagi teruklah penyiksaan kepada masyarakat yang ada pada Mekah masa tersebut. Maka orang Quraisy sangat gusar apabila mendengar mengenai layanan baik yang diberikan oleh Raja Najasyi, Raja Ethiopia, kepada orang Islam yang berhijrah ke sana. Rasulullah SAW sendiri tidak nampak jalan lain kecuali mencadangkan agar orang Islam yang lain menjejaki sahabat-sahabat mereka ke Habasyah sekali lagi. Akhirnya Nabi menyuruh, ini penyiksaan semakin berat. Kalian yang belum hijrah disuruh hijrah oleh Nabi. Disuruh pergi ke Habasyah. Namun hijrah kali kedua ini lebih sukar daripada yang sebelumnya. Sebab dipantau betul. Sebelumnya mereka boleh menyorok waktu malam hari. Orang Quraisy telah menyedari rancangan hijrah ini dan bertekad untuk menggagalkannya. Akan tetapi orang Islam bertindak lebih cepat dan Allah memudahkan mereka untuk bertolak. Mereka sempat sampai kepada Najasyi sebelum diketahui oleh orang Quraisy. Pada kali ini bilangan mereka yang berhijrah adalah seramai 83. Bila sebelumnya 16 kan. 12 lelaki, 4 perempuan, 16. Sekarang 83. 16 ditambah 83, 99. Ya, 99. Jumlah semuanya lah. Orang lelaki ya. Seramai 83 orang lelaki, namun tidak dapat dipastikan sama ada Ammar juga termasuk dalam rombongan ini. Orang perempuan seramai 28. 99 tambah 28, 127. Atau 29 dah. Al-Alama Muhammad Sulaimin Al-Mansurfuri berpegang kepada angka yang pertama, 28 orang. Lelaki 33 orang, 83, perempuan 28. Jadi maknanya 111 ya. Ditambah 16, 127 semuanya. Yang mereka ada di Habasyah ni. Baik. Akhirnya ramai sangat ni 100 lebih sudah.
Maka orang Quraisy merancang, rancangan orang Quraisy terhadap orang Islam yang berhijrah ke Habasyah. Tak tinggal diam, mereka akan menjemput nantinya, kafir Quraisy menjemput orang-orang yang berhijrah ke Habasyah. Sama yang berlaku dengan apa nama? Kalau di Indonesia imam besar kan, Habib Rizik pernah tahu kan? Dia kan memperjuangkan nahi mungkar, kemudian keadilan untuk rakyatnya apa semua. Akhirnya banyak kali nak dibunuh tapi tak berjaya lah. Yang mati pengawal dia semua. Dan sekali hijrah pergi ke mana? Pergi ke Mekah masa itu. Dijemput oleh oleh menteri-menteri, orang-orang kuat sana lah, orang berkuasa. Jemput ke Mekah, cakap dengan kerajaan Mekah, orang ini tengah buat banyaklah dia punya ini, tapi kerajaan melindungi. Sama dengan Najasyi. Melindungi sebab kenapa? Sebab dia masih keturunan Arab juga kan, bin Syihab kan. Keturunan Arab juga di sana tak buat hal, ikut aturan semua. Jadi mereka tak boleh, kami sebab tak ada kerja ini kan antara polisi apa disebut? Kan antara polisi kan. Polis antara negara ini kan Interpol kan ada kerjasama kan. Istilahnya kalau macam di sini Malaysia dan Thailand. Kalau ada orang yang dicari oleh Malaysia berada di Thailand, orang Thailand boleh tangkap kan macam tu kan. Tapi Indonesia dengan Saudi tak ada kerjasama ni. Jadi kalau nak suruh tangkap tak boleh sebab tak ada kerjasama. Oleh larinya kat sana. Sebab kalau lari ke Malaysia mungkin ada kerjasama Indonesia dan Malaysia. Istilahnya ada buruan ni, orang Indonesia diburu. Sekarang ada di negara awak, bagi tahu je. Nanti orang sini akan cari, akan tolong tangkaplah, tahan sekejap nanti dibawa di Mekah. Dan sama yang dilakukan oleh kafir Quraisy ini sama. Masalahnya tak ada kerjasama antara Mekah dan Najasyi. Jadi mereka datang ke sana sebab tak ada kerjasama, mereka bawa hadiah nanti. Raja itu diberi hadiah yang banyak. Kononnya orang baiklah datang ni. Wakil-wakil menteri ini datang dengan bawa hadiah yang banyak kepada Najasyi. Baik, dia tahulah bagi hadiah pasti ada keinginan. Nak apa kalian ini semua? Tak, saya hanya ingin menangkap atau membawa balik orang-orang yang telah merusak dalam negara kami. Ya, orang-orang Islam dikatakan merusak, membuat perpecahan suami isteri, cerai, kemudian anak dan ayah dia boleh gaduh, tak, istilahnya juga memaki-maki Tuhan orang-orang Mekah, alhasil macam tu. Jadi kami nak bawa mereka ini bahaya kalau di negara awak kan? Takut membuat kerusakan pula di negara Najasyi. Jadi kami nak bawa balik, ini hadiahnya, tolong bagi izin. Tapi bijaksana Raja Najasyi ini, agama apa yang dibawa? Akhirnya nanti ada seorang sahabat Nabi kan, terus jelaskan agamanya. Lala sekali agamanya sama, beragama tauhid. Akhirnya ditolak hadiahnya, disuruh balik dua orang ni. Alhasil sama dengan apa disebut diplomasi apa tadi. Ya. Jadi rancangan Quraisy ini terhadap orang Islam yang hijrah ke Habasyah tak tinggal diam, tak dibiarkan mereka hidup tenang di sana. Maka orang musyrikin merasa tidak senang apabila orang Islam berhijrah ke Habasyah mendapat tempat yang aman untuk diri dan agama mereka. Kenapa? Kerana kalau mereka aman, mereka berkembang biak, menjadi banyak ya. Menjadi ramai di sana, mereka boleh balik sebab jinsiah mereka, IC mereka ni kan Mekah semua. Balik dengan kekuatan yang besar, boleh menyerang mereka ni, boleh menyerang Mekah nantinya. Apa yang mereka buat? Lalu mereka memilih dua orang lelaki yang gagah dan pintar. Lelaki ini memang pakar dalam berdialoglah dengan musyawarat atau berbincang macam tu. Yaitu Amr bin As sebelum masuk Islam ni ya. Dan Abdullah bin Abi Rabi'ah, mereka ini masuk Islam nantinya sebelum mereka memeluk Islam. Cerdik mereka ni. Dua orang yang cerdik, cendekiawan lah istilahnya. Mereka berdua diutuskan untuk bertemu Najasyi dan pembesar-pembesarnya dengan membawa berbagai-bagai jenis hadiah. Bukan setakat jumpa rajanya, bukan setakat jumpa sultannya, menterinya pun dijumpai oleh mereka. Supaya ada sokongan, menteri luar negeri, menteri keuangan datang, bagi hadiah semua. Supaya lancar lah. Ya, kan bil fulus mulus kan. Dengan fulus semua mulus. Ya. Setelah menyampaikan hadiah-hadiah kepada para pembesar Najasyi,
hadiah dah diagihkan setelah maka mereka mengumpulkan alasan-alasan mereka mengapa perlunya orang Islam itu diusir. Mereka kena ambil orang ni dan kalian perlu mengusir mereka. Dijelaskan. Pembesar-pembesar Najasyi bersetuju untuk menasihati Raja Najasyi. Menteri-menteri dah setuju dah. Baik, kami sepakat kami akan bagi nasihat kepada Sultan, Raja. Maka dua lelaki Quraisy itu dibawa berjumpa Raja mereka. Dapat hadiah semua. Jadi, sudah kalau dapat hadiah. Mereka menyampaikan hadiah-hadiah kepada Najasyi dan memulakan bicara. Wahai Raja, ini perkataan salah seorang mereka. Sesungguhnya telah datang ke negeri kamu ni budak-budak yang bodoh. Satu, budak bodoh ni kan tak ada manfaat. Nak bela pun tak ada manfaat. Kemudian tapi kalau budak di sini bukan budak kecil-kecil kan. Maksudnya budak ni hamba kan. Hamba-hamba sahaya. Bukan budak-budak kecil, budak tadika atau maksudnya hamba sahaya kan. Mereka telah meninggalkan agama kaum mereka dan tidak pula menganut agama kamu. Di sana dia murtad, di sini pun tak sama agamanya dengan agama kamu. Kristian kan di sana kan, Najasyi kan. Ini keburukan yang kedua. Mereka membawa agama baharu yang mereka ada-adakan. Yang agama mereka ini buatan saja. Kami dan kamu tidak pernah kenal agama itu. Dan kami ini diutus kepadamu oleh orang ternama dalam kalangan kaum mereka yang terdiri daripada ibu bapa, bapa-bapa saudara dan kaum kerabat mereka agar engkau kembalikan mereka kerana mereka lebih kenal kumpulan ini dan lebih tahu mengenai perbuatan mereka yang memalukan dan lebih tahu mengapa mereka dihukum. Jadi kami bukan tanpa alasan menyiksa atau menghukum mereka sebab mereka alhasil buat kerusakan apa semua. Para pembesar Najasyi pula berkata, menteri raja ini juga berkata, mereka berdua ini benar wahai raja. Dapat hadiah benarlah kan. Wahai tuanku. Oleh itu kalau nak apa-apa bagi hadiah dulu. Tapi jangan niat rasuah lah. Orang nak meminangkan bawa hadiah. Beli jiwa. Serahkanlah orang itu kepada mereka berdua. Biarlah mereka bawa pulang kepada kaum dan negeri mereka. 127 orang. Akan tapi Najasyi berpendapat bahawa dia perlu menyiasat. Ini bijaksana dia. Perlu menyiasat terlebih dahulu perkara sebenar dan mendengar daripada kedua-dua belah pihak. Akhirnya ini pihak ni menuntut seperti ini. Najasyi satu lagi yang dituntut mana? Lalu dihantar utusan untuk menjemput orang Islam. Maka orang Islam pun datang dan mereka telah sekata untuk bercakap benar walau apapun yang terjadi. Berkatalah Najasyi kepada mereka, agama apakah yang menyebabkan kamu sanggup bercerai-berai daripada kaum kamu dan tidak masuk agamaku atau agama-agama lain? Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib. Ini sepupu Nabi. Abdullah bin Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Abi Talib ini adik-beradik Abdullah kan? Adik-beradik Abdullah. Ini sepupu Nabi lah. Ja'far ini. Ja'far bin Abi Talib masuk Islam. Ja'far bin Abi Talib juga sebagai juru cakap bagi pihak orang Islam berkata, wahai tuanku, kami dahulunya adalah kaum jahiliyah. Jahiliyah dalam artian kaum kebodohan. Tak kaum yang bodoh lah istilahnya. Istilahnya mereka sekarang dah tak bodoh, bukan menafikan kebodohan. Tadi kan dituduh bodoh. Sekarang sudah tak bodoh. Kami ini dah keluar daripada kebodohan ni. Akhirnya kami menyembah berhala dan memakan bangkai. Maksudnya makan bangkai, yakni makan binatang yang tak disembelih secara syarak, bukan jumpa tepi jalan saja. Kami mengerjakan amalan keji, merampas, zalim. Kami memutuskan silaturahim dan menyakiti jiran tetangga. Orang yang kuat dalam kalangan kami menindas orang yang lemah. Maka begitulah kehidupan kami sehingga Allah mengutuskan kepada kami seorang Rasul dalam kalangan kami. Kami kenal nasab keturunan, kebenaran, amanah dan kehormatannya. Lalu dia menjaga kami ke jalan Allah supaya kami mengisahkannya dan menyembahnya. Kami diajak supaya meninggalkan apa yang nenek moyang kami sembah selain Allah, yaitu batu dan berhala. Dia menyuruh kami bercakap benar dan menunaikan amanah, menghubungkan silaturahim, berbaik dengan jiran, menjauhi yang haram dan pertumpahan darah. Dia melarang kami segala yang keji, bercakap bohong, memakan harta anak yatim dan menuduh keji wanita-wanita yang baik. Sebab mereka kalau kepada perempuan cemburu kuat kan. Kalau dah cemburu disiksa perempuannya.
diseksa oleh mereka ni. Tak diberi makan. Alhasil perbuatan jahiliah. Dia menyuruh kami menyembah Allah semata-mata, tidak mensyirikkannya dengan sesuatu. Dia menyuruh kami mendirikan solat, mengeluarkan zakat dan berpuasa. Lalu dihitung-hitung kepadanya beberapa hal mengenai Islam. Kami mempercayainya dan beriman dengannya. Kami mengikuti apa yang dibawakannya kepada kami daripada ajaran agama Allah. Lalu kami menyembah Allah semata-mata tanpa menyekutukannya. Kami mengharamkan apa yang Allah haramkan ke atas kami dan kami halalkan apa yang Allah halalkan kepada kami. Ini cerita dia panjang ni. Ini perkataan Ja'far bin Abi Thalib. Dan sambungannya, tiba-tiba kaum kami, yakni orang-orang yang tak masuk agama kami ini memusuhi kami. Mereka menyiksa kami, mendatangkan musibah kepada agama kami supaya kami kembali menyembah berhala. Mereka mahukan kami menghalalkan perkara keji yang dahulunya kami halalkan. Apabila mereka memaksa, menzalimi dan menyempitkan kehidupan kami serta menghalang kami daripada agama kami, maka kami pun keluar ke negeri kamu, negeri Najasyi. Kami milih tuanku daripada raja-raja yang lain dan kami senang berada dalam negeri tuanku serta kami mengharapkan kami tidak dizalimi di sisimu wahai tuanku. Perkataan yang sangat bijak kan. Tak ada tuduhan, tak ada ini apa semua. Akhirnya Najasyi ketika mendengar ni juga memberi jawapan. Ingin buktilah agama apa yang dibawa. Adakah kamu membawa bersama apa keterangan yang dibawa oleh Nabi itu daripada Allah? Ja'far menjawab, iya. Najasyi berkata, bacakanlah kepadaku. Sebab dia kan Nasoro kan. Nasoro penganut agama Nabi Isa yang ada kitab Samawi. Jadi agama yang betul adalah agama Samawi, ya, agama yang diturunkan wahyu daripada langit. Ya. Najasyi ada pengalaman perkara ini. Dia pun bertauhid. Najasyi ini masuk Islam nanti. Sebab ketika dia mati atau dah wafat, Rasulullah solat di Mekah atau di Madinah. Ketika Najasyi ini wafat, mati macam Rasulullah solat gaib. Kalau dalil solat gaib, ya dalilnya Nabi solat kepada jenazah Najasyi ini. Nabi tak pergi sana, tapi Nabi solat di tempat Rasulullah. Akhirnya apa yang dibacakan, Ja'far menjawab, ya. Najasyi berkata, bacakanlah kepadaku. Lalu dibacanya permulaan ayat Kaf Ha Ya Ain Shad. Ya. Kaf Ha Ya Ain Shad. Kemudian demi Allah Najasyi menangis sehingga air matanya membasahi janggutnya. Para pendetanya turut menangis sehingga basahlah muka mereka apabila mendengar ayat yang dibacakan kepada mereka. Kemudian Najasyi berkata, sesungguhnya ajaran ini dan apa yang dibawa oleh Isa keluar dari lubang pelita yang sama. Pergilah kamu berdua, demi Allah aku tidak akan menyerahkan mereka kepada kamu berdua. Terus yakin bahwasanya ini agama yang benar. Yang salah tu dua orang ni. Akhirnya dihalau. Hadiahnya suruh balik. Hadiahnya suruh bawa balik hadiahnya. Akhirnya mereka balik. Tapi mereka tak putus asa, dua orang ni lepas dihalau. Berfikir sebab Amr bin As ni, ya, dua orang ni memang pakarlah dalam berfikir. Akhirnya apa dikatakan, lalu keluar Amr bin As dan Abdullah bin Rabi'ah. Amr bin As berkata kepada Abdullah bin Rabi'ah, demi Allah, esok aku akan datang lagi menceritakan perihal yang memburukkan mereka. Tak puas hati dia. Abdullah Rabi'ah menjawab, janganlah. Mereka itu tali persaudaraan dengan kita, walaupun mereka tidak sehaluan dengan kita. Namun istilahnya Rabi'ah ini masih berat juga kan. Tapi Amr bin As bersikeras mau meneruskan hasratnya tersebut. Akhirnya keesokan harinya Amr berkata kepada Najasyi, wahai tuanku, sesungguhnya mereka ini mengatakan tentang Isa anak Maryam perkataan yang besar, yakni menuduh Isa Maryam dengan tuduhan yang keji. Lalu Najasyi mengutuskan orang memanggil orang Islam, ya, Najasyi mengutuskan orang untuk memanggil orang Islam itu untuk bertanyakan pendapat mereka mengenai Isa Al-Masih. Maka terkejutlah orang Islam, akan tapi mereka bersepakat untuk bercakap benar walaupun apapun yang terjadi. Di sini dua kali diulang kalimat ini, ya. Mereka bersepakat untuk bercakap benar walau apa yang terjadi. Dua kali kan, tadi macam itu juga kan. Kita kena cakap yang benar walau apapun yang terjadi sebelumnya. Sebab kenapa? Kejujuran itu adalah jalan kejayaan. Kalau sekali kita menipu, masalah akan panjang nantinya. Jalan keluar bukan cara menipu, kan? Jujur istilahnya. Kalimat jujur ni kunci segala sesuatu kebaikan. Jujur. Orang kan selamat tipu kadang, menipu. Lala sekali tak boleh lari dia.
Tak boleh lari. Sepandai-pandainya menipu pasti ini juga. Sepandai-pandainya tupai melompat pasti jatuh juga nantinya. Dan banyak sudah cerita tentang orang pandai menipu. Lala sekali dia kena tipu atau bahkan dia akan celaka dengan penipuannya. Dan itu pengalaman sendiri juga ya. Menipu bukan jalan keluar. Kalau kita tengok sejarah kehidupan kita, menipu bukan jalan keluar. Tambah bahaya nantinya. Oleh orang muslimin pegangan mereka, iman mereka berkata jujur. Apapun yang terjadi. Tapi insya-Allah kalau kita berpegang teguh kepada kejujuran, Allah jaga kita lah insya-Allah. Nabi bersabda apa? Qulil haqqa walau kana murran. Berkatalah betul, benar walaupun itu pahit. Walaupun itu pahit. Dikatakan apabila sampai Najasyi pun bertanya kepada mereka, lalu Ja'far bin Abi Thalib menjawab. Ja'far terus hafal Al-Quran. Ja'far menjawab tentang Isa. Kami mengatakan sebagaimana yang diberitahu oleh Nabi kami, dia adalah seorang hamba Allah dan Rasulnya serta rohnya dan kalimahnya yang dicampakkan kepada Maryam si perawan. Kemudian Najasyi mengambil sebatang dahan dan membuat garisan di muka bumi seraya berkata, demi Allah, apa yang kamu kata tentang Isa bin Maryam tidak lari dari garisan ini. Lalu pembesarnya menarik nafas dan Najasyi berkata, walaupun kamu menarik nafas, demi Allah, Najasyi berkata lagi kepada orang Islam itu, pergilah kamu adalah suyum di negeriku. Suyum ini bahasa Habasyah ya, membawa maksud orang yang selamat. Suyum, selamat, suyum ya, suyum selamat. Barang siapa mengganggu kamu akan dihukum. Sungguh aku tidak senang kalaupun aku memiliki segunung emas tetapi aku menyakiti salah seorang daripada kamu. Jangankan setakat hadiah kecil ni, satu bukit emas dibagi aku, tapi aku tak sanggup untuk menyakiti orang muslimin. Alhamdulillah Allah SWT mencampakkan kasih sayanglah dalam hati Najasyi ini kepada muslimin. Ya. Kemudian dia berkata kepada pengiringnya, kembalikan hadiah mereka berdua, aku tidak memerlukannya. Demi Allah Allah tidak pernah mengambil rasuah daripadaku ketika dia mengembalikan kerajaanku. Maka apakah aku hendak mengambil rasuah pada jalannya? Kata Raja Najasyi, beriman kemudian. Allah tidak pernah tunduk kepada manusia dengan mengangkatku. Maka apakah aku hendak tunduk kepada manusia pada jalan Allah? Ya. Ummu Salamah yang meriwayatkan kisah ini berkata, maka mereka berdua pun keluar dalam keadaan moyok. Ya. Moyok dan barang-barang yang mereka bawa dikembalikan kepada mereka, dan kami pula menetap di sisi raja dengan mendapat tempat tinggal yang baik dan jiran yang baik di Habasyah. Moyok ni sama dengan monyok, tahu monyok? Riwayat yang disebutkan ini ialah riwayat oleh Abu Ishaq. Penulis selain Abu Ishaq menyebut bahawa utusan Amr bin As dihantar kepada Najasyi berlaku selepas perang Badar. Jadi pada riwayat lain, Amr bin As dan Rabi'ah ini bukan selepas mereka hijrah, tapi selepas perang Badar, agak lambat sikit. Tapi kesimpulannya memang ada utusan yang diutus pergi ke Najasyi. Yang beza pendapat hanya masanya saja, waktu perginya mereka ini. Tapi alhamdulillah ya, memang kalau orang yang bertakwa kepada Allah, bila Allah dah beri perlindungan kepada orang, ya tak dapatlah mengganggunya, ya, tak dapat mengganggunya. Baik. Kita kan risau sekarang zaman rusak macam ni, zaman rusak. Maka pelindung yang paling baik ya Allah sahaja sudah. Allah sahaja. Serusak apapun zaman, kan? Tapi Allah lindungi, insya-Allah kekal beriman insya-Allah. Bahkan orang yang ada di Israel, orang di Amerika masih hidup tenang, padahal rusak agama. Sebab kenapa? Ya Allah lindungi mereka. Allah lindungi. Dan orang yang ada hidup di Palestin, di negara Islam, di Saudi, di negara Islam, rusak semuanya. Sebab kenapa? Allah tak lindungi iman mereka. Ya. Jadi apa-apa masalah, jangan curah perasaan kepada siapa-siapa, melainkan hanya kepada Allah SWT. Minta perlindungan kepada Allah SWT. Termasuklah Nabi bila ada masalah, terus curah perasaan kepada Allah dengan solat, terus solat. Sakit, nak operation apa semua, macam mana ni nak lancarkan apa supaya tak ada apa-apa, ya solat dulu, kemudian usahalah dengan usaha kita insya-Allah.
Sebagian mereka mempertemukan antara dua riwayat ini dengan mengandaikan bahawa peristiwa itu berlaku dua kali. Baik. Supaya tak ada pertikaian, berlakunya utusan tersebut dua kali berlaku. Ya. Akan tapi soalan-soalan dan jawaban-jawaban yang dikemukakan oleh Najasyi dan dijawab oleh Ja'far dalam aduan kali kedua itu sama dengan jawaban semasa aduan kali pertama. Dengan melihat kepada isi soalan itu, jelas menunjukkan bahawa ia berlaku pada aduan pertama kali dikemukakan kepada Najasyi. Lemah sudah usaha orang musyrikin dan perancangan mereka juga gagal. Mereka menyedari bahawa mereka tidak dapat melebarkan tekanan ke atas orang Islam melainkan dalam batasan kekuasaan mereka ada. Lantaran itu lahir buah fikiran yang buruk dalam karangan mereka. Ya. Mereka berpendapat bahawa untuk menyelesaikan kemelut ini adalah tidak mungkin kecuali dengan menghalang Rasulullah SAW daripada menjalankan dakwah baginda secara total. Jika tidak, Rasulullah perlu dihapuskan. Yani, dilarang oleh mula-mula nanti datang ke Abu Talib, mengugut Abu Talib. Bila tak teruskan, ini bahaya. Baik, kita cakap elok-elok ni, suruh berhenti awak punya anak buah ni. Akhirnya Abu Talib menyokong Nabi. Dan sekali mereka dipulaukan kan. Di boikot kan, di boikot di lembah Abu Talib nantinya. Kemudian paling akhir sekali memang ada acara pembunuhan, rancangan pembunuhan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Rasulullah dikepung oleh anak-anak muda di depan rumah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak, Rasulullah SAW perlu dihapuskan dikatakan. Namun bagaimanakah cara untuk mencapai tujuan tersebut sedangkan Abu Talib menjadi penghalang mereka? Maka mereka berpendapat perlu bersemuka dengan Abu Talib untuk menyelesaikan masalah ini. Orang Quraisy nantinya akan menghadap Abu Talib. Menghadap Abu Talib ini bukan sekali saja tapi dua kali. Menghadap sampai dua kali insyaAllah. Ada rancangan pembunuhan berikutnya ya. InsyaAllah kita akan teruskan pada kesempatan yang datang. InsyaAllah cukup insyaAllah. Sampai muka surat 153. Wallahu a'lam bishawab. Baik. InsyaAllah kita teruskan dengan khatam Quran.